Bantuan insentif golongan nelayan tetap diteruskan. Amaran cuaca buruk di Kelantan dan Terengganu sehingga 7 November ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. N5 edisi 5 November 2018 bersama saya Ismail Adnan. Seperti biasa, lintas langsung dari negeri-negeri akan dimulakan dengan laporan dari Kota Kinabalu, Sabah bersama Konstantin Palawan. Kemudian kita ke Kuching, Sarawak bersama Bumawin, diikuti Johor bersama Akila Arbain, dan tidak ketinggalan, kita juga akan berlintas langsung ke Perlis bersama Muhammad Shah Hashim. Teruskan kesetiaan anda bersama N5. Bekas Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Aman mengaku tidak bersalah atas 35 pertuduhan rasuah membabitkan nilai 63.3 juta dolar Amerika atau 263.3 juta ringgit. Proses pendakwaan berlangsung lebih sejam di Mahkamah Session Kuala Lumpur sejak pukul 2 petang tadi. Perkembangannya kita terus saja bersama Andy Reza Rohadian. Silakan Andy. Ismail, mengikut pertuduhan, Tan Sri Musa Aman sebagai seorang ejen kerajaan negeri Sabah iaitu Ketua Menteri Sabah merangkap pengerusi Lembaga Pemegang Amanah Yayasan Sabah menerima wang suapan daripada 6 individu membabitkan nilai 63.3 juta dolar Amerika ataupun 263.4 juta ringgit. Wang suapan itu sebagai dorongan untuk memberikan kontrak konsesi balak Sabah kepada 16 syarikat antaranya Syarikat Segar Tepat Sendirian Berhad dan juga JV Lestari Sendirian Berhad dari tahun 2004 hingga 2008. Kesalahan itu didakwa dilakukan di 7 institusi kewangan luar negara antaranya HSBC Bank, Claymore Plaza dan juga Raffles Place di Singapura. Manakala di Hong Kong China pula antara lain melibatkan Citibank Kowloon dan juga UBS AG Bank. Semua pertuduhan terhadap Tan Sri Musa Aman dibuat mengikut Seksyen 11A Akta Pencegahan Rasuah 1997 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 16 Akta yang sama. Sabit kesalahan, Tan Sri Musa Aman boleh dihukum maksimum penjara 29 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali ganda nilai suapan yang menjadi hal perkara kesalahan jika ia dapat dinilai dalam bentuk wang atau RM10,000 mengikut yang mana lebih tinggi. Pendakwaan dijalankan oleh pasukan pendakwaan diketuai Timbalan Pendakwa Raya Datuk Seri Gopal Seri Ram manakala Tan Sri Musa Aman diwakili Peguam Amir Hamzah Arshad. Hakim Rozina Ayub memerintahkan Tan Sri Musa Aman membayar ikat jamin RM2 juta dengan dua penjamin. RM1 juta perlu dibayar hari ini manakala bakinya perlu dibayar pada Rabu ini. Beliau juga tidak dibenarkan pulang ke Sabah sehingga selesai membuat bayaran ke semua ikat jamin tersebut. Sebutan semula kes ditetapkan pada 13 Disember depan. Untuk maklumat anda, Tan Sri Musa Aman telah pun tiba di perkarangan Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur ini pada jam 1.25 petang tadi menaiki sebuah kenderaan Alphard berwarna hitam. Beliau yang berpakaian formal kelabu, bersongkok dan juga bertongkat diiringi beberapa pegawai SPRM. Terdahulu, Tan Sri Musa Aman dan juga Adun Sungai Sibuga ditahan SPRM pada pukul 10.15 pagi tadi selepas hadir ke Ibu Pejabat Suruhanjaya itu 2 jam sebelum itu. Dalam satu kenyataan, SPRM memaklumkan penahanan Tan Sri Musa Aman dibuat selepas mendapat izin mendakwa daripada Pejabat Peguam Negara. Kalau kita boleh imbas kembali, saudara, pada 6 September lalu, Tan Sri Musa Aman telah pun hadir ke Ibu Pejabat SPRM di Putrajaya untuk memberi keterangan kali pertama. Manakala pemeriksaan di kediaman peribadi Tan Sri Musa Aman telah pun dibuat oleh SPRM pada Mei 2018. Setakat ini dahulu, perkembangan terkini yang boleh saya bawakan kepada anda dari Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur mengenai proses pendakwaan Tan Sri Musa Aman. Laporan penuh menyusul dalam Nasional 8 malam nanti. Sekian dahulu, untuk berita lain, kita kembali bersama rakan setugas Ismail Diangkasa Puri. Ismail, silakan. Terima kasih Andy untuk laporan yang disediakan. Polis belum mengambil sebarang kenyataan daripada warga negara Switzerland yang juga bekas pegawai Petro Saudi International Limited Xavier Andre Justo berhubung siasatan 1MDB. Bagaimanapun, Justo akan dipanggil berbuat demikian sekiranya perlu. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun berkata kenyataan akan diambil berdasarkan laporan dan siasatan. Ujar beliau, ia akan disusuli dengan penetapan temujanji mengikut kesesuaian masa dan persetujuan Justo. Kita tidak ada ambil apa-apa kenyataan daripada beliau dalam masa yang terdekat ini.
Satu, kita nak ambil kenyataan, kita mestilah berdasarkan laporan yang dibuat. Kecuali kita akan tengok daripada laporan lama yang kita telah jalankan siasatan. Tapi kalau ada perkara-perkara baru, kita akan pertimbangkan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas diminta mengulas mengenai perkembangan jastur dalam siasatan 1MDB. Terdahulu beliau hadir pada majlis penganugerahan pingat jasa pahlawan negara kali ketiga di Ibu Pejabat Kontinjen Polis Johor Bahru. Hadir sama Menteri Besar Dato' Osman Sapian dan Ketua Polis Johor Dato' Muhammad Khalil Kadir Muhammad. Justru merupakan orang penting dalam skandal 1MDB dan telah mengadakan pertemuan dengan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad selepas kertas siasatan 1MDB dibuka semula sejurus Pakatan Harapan menang pada PRU ke-14. Seorang pemilik syarikat perkakas mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Johor Bahru atas tuduhan memberi rasuah kepada seorang pegawai penguat kuasa Majlis Perbandaran Keluang MPK Oktober tahun lalu. Goh Lian Chuan, 58 tahun, membuat pengakuan tersebut di hadapan Hakim Jailani Abdul Rahman. Goh didakwa memberi suapan sebanyak RM1,000 kepada pegawai penguat kuasa MPK Raja Abu Bakar Raja Yahya pada pukul 8 malam 4 Oktober tahun lalu di Jalan Temenggung Ahmad, Parit Seri, Parit Jawa, Muar. Pemberian suapan itu bagi tujuan membatalkan dua kompaun yang dikeluarkan anggota penguat kuasa MPK kerana Goh ingkar arahan notis henti perniagaan serta-merta dan meletak barang iaitu mozaik dan zinc di bahu jalan menyebabkan gangguan kepada orang awam. Terdahulu didakwa mengikut Seksyen 17-B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Akta yang sama. Sabit kesalahan boleh dipenjara sehingga 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 mengikut mana yang lebih tinggi. Hakim Jailani membenarkan tertuduh diikat jamin RM18,000 sementara menunggu sebutan semula kes pada 26 November ini. Seorang warga Indonesia dijatuhkan hukuman penjara selama 2 tahun 6 bulan selepas didapati bersalah terlibat dengan kegiatan pengganas Daesh. Terduduh Ek Maulana Dunda, 26 tahun, yang tidak diwakili peguam, membuat pengakuan bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Colin Lawrence Sequeira. Mengikut pertuduhan, Ek Maulana didapati memiliki dua keping imej gambar berkaitan dengan kumpulan pengganas Daesh atau unsur perbuatan keganasan dalam telefon bimbitnya di sebuah rumah di Taman Sri Kolam, Kuala Terengganu pada kira-kira pukul 11.15 pagi 12 Julai 2018. Tertuduh ditahan sepasukan pegawai polis dari bahagian Counter Terrorism E8, cawangan khas Bukit Aman di alamat dan pada tarikh tersebut. Semasa serbuan, pihak polis menemui sebuah telefon bimbit atas peti sejuk di bahagian dapur. Isterinya, Nik Siti Adwiah Muhammad, kemudian mengesahkan ia milik telefon bimbit tertuduh. Kesalahan dilakukan di bawah Seksyen 130JB-1A Kanun Keseksaan Akta 154 dan boleh dihukum di bawah peruntukan yang sama. Tertuduh merayu dikenakan hukuman ringan atau denda kerana baru 2 bulan berkahwin serta isterinya sedang hamil. Akibat mengedar dadah jenis kokain 3 tahun lalu, seorang wanita warga Ukraine dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup oleh Mahkamah Tinggi Pulau Pinang. Pesuruhjaya Kehakiman Dato' Abdul Wahab Muhammad berkata, tertuduh Lopatkina Klavdia, 24 tahun, sepatutnya mempunyai masa untuk melihat dua bungkusan plastik yang dibawanya dari Dubai menuju ke Kuala Lumpur sebelum ke Pulau Pinang. Tertuduh dilihat menutup mata dan tidak mengambil peluang itu untuk melihat kandungan bungkusan yang didakwa mengandungi coklat yang dibawanya. Hujung tahun lalu, wanita itu dilepas dan dibebaskan Mahkamah Tinggi, namun pihak pendakwaan mengemukakan rayuan di Mahkamah Rayuan sebelum tertuduh diperintah membela diri. Mengikut pertuduhan, Lopatkina yang mengandung sebulan ketika ditahan, didakwa mengedar dadah jenis kokain seberat 1.5 kilogram di lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang pada pukul 11 pagi 31 Disember 2015. Bagi kesalahan itu, dia didakwa mengikut Seksyen 39B-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952 yang memperuntukkan hukuman gantung sampai mati jika sabit kesalahan. Lopatkina yang melahirkan anak perempuan ketika berada dalam penjara diwakili peguam Dato' N. Sivanathan dan Low Hui. Mahkamah Rayuan menolak rayuan 16 bekas ahli UMNO yang memohon kebenaran semakan kehakiman terhadap keputusan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS untuk membenarkan lanjutan bagi membolehkan cawangan dan bahagian UMNO menangguhkan pemilihan parti selepas pilihan raya umum ke-14. Prosiding tiga hakim diketuai Hakim Datuk Dr. Badariah Sahamid sebulat suara mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi pada April lalu.
Dua lagi hakim yang menganggotai panel tersebut adalah Datuk Kamardin Hashim dan Datuk Zabariah Yusof. Ketiga-tiga mereka bersetuju bahawa keputusan kes Semenyih Jaya Sdn Bhd dan M. Indira Gandhi berhubung kedudukan klausa penyikiran tidak terpakai dalam kes itu kerana fakta dan keadaan yang berbeza. Pada 20 April lalu, 16 individu yang diketuai Ketua Cawangan Seri Merpati Pandan Indah Salihuddin Ahmad Khalid memohon pembubaran UMNO, ekoran kegagalan membuat pemilihan peringkat cawangan dan bahagian mengikut masa yang ditetapkan. Pada 26 April pula, Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Kamaluddin Mat Said menolak permohonan 16 individu itu selepas membenarkan bantahan awal pejabat peguam negara dan memutuskan mahkamah tiada bidang kuasa untuk mendengar perkara membabitkan pertelingkahan antara ahli dalam parti politik. Hakim Datuk Dr. Badariah menjelaskan, Seksyen 18C Akta Pertubuhan menyatakan keputusan parti politik atau perkara membabitkan hal ehwal perjalanan parti adalah muktamad dan tidak boleh dicabar. Jabatan Meteorologi Malaysia mengeluarkan amaran cuaca buruk tahap jingga di hampir kesemua bahagian di Kelantan dan Terengganu sehingga 7 November ini. Ketua Pengarah Met Malaysia dalam satu kenyataan memaklumkan, dalam tempoh tersebut hujan lebat dijangka berterusan berlaku. Manakala hujan lebat turut dijangka berlaku di Gua Musang, Kelantan serta Kuantan dan Pekan Pahang sehingga 7 November. Hujan lebat juga diramal berlaku di Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan Hulu Perak sehingga 7 dan 8 November. Sementara itu dalam tempoh sama, angin kencang 40 hingga 50 km sejam dengan ombak mencapai ketinggian 3.5 meter dijangka berlaku di perairan pantai timur. Tiga negeri di pantai timur dan empat negeri di utara pula terdedah kepada kejadian kenaikan paras air laut susulan air pasang besar berlaku pada 7 hingga 9 November ini. Baiklah, untuk mengikuti laporan cuaca semasa, kita terus saja langsung ke Jabatan Meteorologi bersama pegawainya Muhammad Hafiz Kasim. Silakan Hafiz. Terima kasih kepada rakan penyampai di Bilik Berita Angkasa Puri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam hormat penonton sekalian. Laporan cuaca petang ini akan memberi tumpuan kepada amaran hujan lebat peringkat waspada yang telah pun taraf kepada amaran hujan lebat peringkat buruk di negeri Kelantan dan juga di negeri Terengganu. Baiklah, sebelum itu kita lihat terlebih dahulu keadaan cuaca semasa. Melalui paparan imej satelit terkini, diperhatikan kelompok awan aktif yang signifikan masih lagi berlegar di sekitar kawasan perairan Laut China Selatan, begitu juga di kawasan timur serta utara Semenanjung yang turut memberikan keadaan cuaca lembap pada petang ini di sekitar kawasan berkenaan. Bagi melihat gambaran keadaan cuaca semasa dengan lebih terperinci pula, kita beralih ke paparan imej radar terkini. Jelas diperhatikan petang ini hujan lebat masih lagi berterusan sedang berlaku di sekitar negeri Kelantan dan juga di negeri Terengganu. Hujan lebat bersetir berpetir turut sedang berlaku di sekitar negeri-negeri sebelah pantai barat Semenanjung, begitu juga di satu dua tempat di negeri Pahang. Ekoran daripada hujan lebat yang sedang berlaku di negeri Kelantan dan juga di negeri Terengganu boleh berterusan untuk beberapa hari yang akan datang. Jabatan Meteorologi Malaysia telah pun menaik taraf amaran hujan lebat peringkat waspada yang telah pun dikeluarkan sebelum ini kepada amaran hujan lebat peringkat buruk di negeri Kelantan melibatkan kesemua jajahan kecuali jajahan Gua Musang serta di kesemua daerah di negeri Terengganu. Hujan lebat berterusan yang sedang berlaku ini dijangkakan boleh berterusan sehingga 7 November 2018. Hujan lebat dijangkakan juga boleh berlaku di jajahan Gua Musang di negeri Kelantan. Begitu juga di negeri Pahang melibatkan daerah Kuantan dan juga Pekan, di mana amaran hujan lebat peringkat waspada di negeri-negeri ini dijangkakan berkuat kuasa mulai hari ini sehingga 7 November 2018. Berikutan hujan lebat yang juga dijangkakan boleh berlaku untuk beberapa hari yang akan datang, terutamanya di kawasan utara Semenanjung. Jabatan Meteorologi Malaysia juga turut telah pun mengeluarkan amaran hujan lebat peringkat waspada di negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang serta di negeri Perak yang melibatkan daerah Hulu Perak. Amaran ini dijangkakan berkuat kuasa mulai 7 hingga 8 November 2018. Harus diingatkan sekali lagi, hujan lebat yang turun secara berterusan untuk tempoh yang lama terutamanya di negeri Kelantan dan juga di negeri Terengganu ini boleh menyebabkan banjir bagi kawasan-kawasan yang berkedudukan rendah. Bagi penduduk-penduduk di kawasan yang terlibat adalah dinasihatkan untuk lebih peka kepada perkembangan cuaca terkini serta berwaspada terhadap kemungkinan yang mungkin berlaku.
Kita beralih pula ke paparan angin terkini. Berikutan tiupan angin kencang yang masih lagi dijangkakan boleh berlaku untuk beberapa hari yang akan datang ini. Jabatan Meteorologi Malaysia turut telah pun menaik taraf ataupun telah pun melanjutkan sehingga ke 7 November bagi kawasan-kawasan perairan tertera. Di mana amaran laut kategori kedua bagi kawasan perairan yang berwarna jingga, sementara itu pula amaran laut kategori pertama bagi kawasan perairan yang berwarna kuning. Dalam tempoh ini, para nelayan dinasihatkan untuk tidak turun ke laut, manakala orang ramai dinasihatkan juga untuk tidak melibatkan sebarang aktiviti pantai bagi mengelakkan sebarang perkara yang tidak diingini berlaku. Baiklah, sebelum berpisah, kita ikuti terlebih dahulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama yang telah pun disediakan. Setakat ini sahaja dahulu daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih, Met Malaysia. Bantuan insentif bagi golongan nelayan tetap diteruskan biarpun tiada sebarang bentuk bantuan khusus diumumkan pada Belanjawan 2019. Menurut Pengerusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM Muhammad Faiz Fazil, insentif tersebut akan distruktur semula bagi memenuhi keperluan nelayan. Apa yang ingin saya tegaskan bahawa kerajaan tidak menyisihkan para nelayan, insentif masih diteruskan. Termasuk insentif elang sara hidup, insentif hasil tangkapan dan juga subsidi minyak. Walaupun kita difahamkan dalam buku bajet bahawa terdapat pengurangan dan pihak pengurusan LKIM akan berbincang dengan Menteri Pertanian dan Sastani untuk Saudi Ayub untuk mencari kaedah pengstrukturan semula. Pihaknya yakin kerajaan akan mengambil langkah proaktif bagi membela nasib golongan nelayan seluruh negara. Satu teknologi baru akan diperkenalkan bagi memastikan bekalan ikan tempatan mencukupi. LKIM juga merangka program kluster projek ekonomi persatuan nelayan bagi melibatkan nelayan dengan sumber pendapatan lain seperti keusahawanan, aquaculture dan agro pelancongan. Muhammad Faiz bercakap pada sidang media selepas merasmikan majlis penutupan persidangan Persatuan Nelayan 2018 di Ibu Negara. Menjelang perayaan Deepavali, karnival atau bazar jualan pastinya menjadi tumpuan. Namun bukan sahaja kepada kaum India tetapi juga kaum lain. Ini kerana karnival seumpamanya bukan setakat menjual produk tempatan tetapi juga produk-produk yang diimport dari India, Bangladesh, Pakistan, Nepal dan Sri Lanka. Antara barangan pilihan termasuk pakaian, perhiasan diri serta barangan hiasan rumah yang dijual dengan harga yang berpatutan. Ikuti laporannya bersama wartawan Mohan Chinasami. Karnival Deepavali yang dianjurkan oleh DP Gerhana Networks bermula pada minggu lalu sehingga hari ini telah menunjukkan peningkatan prestasi bahagian pemasaran yang turut menunjukkan pembangunan ekonomi yang cukup bagus terhadap kaum India. Dan kita boleh lihat bahawa barang-barang persiapan untuk sambutan hari Deepavali seperti sari, manisan dan juga pelbagai bahan-bahan dari luar negara dijual dengan harga yang murah sebagai langkah membantu golongan B40 untuk menyambut Deepavali bersama-sama dengan penuh sejahtera. Nah, bungkus hari ini nah. Dalam tinjauan kru RTM di Carnival Deepavali, anjuran sebuah syarikat swasta DP Gerhana Network, barangan keperluan diri, manisan, biskut dan barangan sembahyang antara paling menjadi pilihan. Dengan harga yang rendah, komuniti India dapat membeli barangan berkualiti dengan perbelanjaan yang berhemah selaras dengan usaha mengurangkan kos sara hidup. Kebanyakan my Carnival Deepavali Shalam ni 80% ialah
tempatan, business-businessman tempatan, 20% dari India, Pakistan dan Mauritius. Biasa DP Ghana dah lama buat Deepavali Carnival Shah Alam kat Stadium Shah Alam. So tahun lepas tak buat. So tahun ni kita dah siap dekat IDCC Convention Center. Pasal sambutan dari Shah Alam memang bagus. Keterbukaan ekonomi negara dengan kadar cukai berpatutan terhadap barangan import merupakan antara tarikan utama penjaga tempatan dan dari luar negara untuk turut serta dalam karnival tersebut. Boleh berniaga kat sini lah, dari India, dari Bombay, banyak kawasan kita dapat laban. Harga dia patutan lah, harga yang murah juga ada, dari 50 sampai 150 pun ada. Harga semua yang murah anda boleh tengok dekat sini, macam RM35, RM55, macam harga murah yang ramai orang yang boleh belilah kat sini. Dan juga yang so far yang orang yang datang kat sini semua ramai dan bisnes pun okey lah. Saya melawat banyak tempat di tempat-tempat lain, sedangkan kuih Melayu yang India suka makan tak ada, dan saya ambil keputusan untuk menjual kuih ni daripada kawan-kawan. Karnival Deepavali di Pusat Convention Ideal IDCC Shah Alam ini yang bermula 31 Oktober berjaya menarik lebih 80,000 pengunjung termasuk pelancong dan lain-lain kaum. Karnival Deepavali ini sudah semestinya memberikan satu berita gembira kepada kaum India di sana-sana untuk menyambut perayaan Deepavali. Dan apa yang semestinya, walaupun penjaga-penjaga ini datang dari luar negara dan membawa produk-produk persiapan Deepavali dari luar negara, tetapi harga yang ditawarkan kepada kaum India di sini adalah cukup murah. Dan ini juga menjadi satu titik positif kepada pertumbuhan ekonomi negara yang dibawa masuk daripada penjaga luar negara ke dalam Malaysia. Wan Chil Sami melaporkan untuk Berita TV RTM. Sementara itu, masyarakat minoriti di Pulau Pinang, Gujarati terus menghulurkan bantuan kepada golongan yang memerlukan. Bertapak hampir seabad lalu, masyarakat berkenaan mempunyai pengaruh tersendiri di negeri utara tanah air itu. Hampir 4,000 ahli masyarakat Gujarati menetap di Pulau Pinang dan kebanyakan mereka terlibat dalam perniagaan dan menceburi bidang profesional. Malam tadi, masyarakat itu mengadakan di Wali Night 2018 di Georgetown yang turut dihadiri Ketua Menteri Chow Kon Yew. Ia merupakan sambutan di Wali ke-68 oleh masyarakat tersebut dan majlis dipenuhi dengan pelbagai acara menarik. Menurut Presiden Gujarat Samaj Pulau Pinang, Shashikan Popatlal Gatani, setiap tahun mereka akan menyampaikan bantuan kepada golongan kurang bernasib baik menjelang Deepavali. Charity projects we give to orphanages, and we give to many orphanages, and over the years, last 12 years, we have given almost RM500,000. Beliau berharap golongan muda komuniti itu akan meneruskan bantuan sedemikian pada masa akan datang. Kita bersua kembali. Lintas langsung negeri-negeri kami mulakan dengan negeri Sabah. Konstantin Palawan di RTM Kota Kinabalu telah bersedia dengan laporannya. Silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri, Ismail Adnan. Salam sejahtera. Lebih banyak kemudahan infrastruktur bagi orang kurang upaya, OKU, perlu diwujudkan di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi Haji Abdal berkata, kemudahan seumpama penting khususnya di kawasan awam seperti premis perniagaan demi kebajikan golongan berkenaan. Antara kemudahan penting dalam mewujudkan premis mesra OKU ialah perkhidmatan lift, laluan berkerusi roda dan tempat letak kereta khas yang memberi makna besar kerana memudahkan pergerakan golongan berkenaan. Kerajaan negeri sentiasa menyokong usaha semua pihak termasuk badan bukan kerajaan NGO yang membantu dan memberi galakan kepada golongan OKU dalam menjalani kehidupan lebih selesa. Datuk Syafi berucap merasmikan malam hargaan dan muzikal Suara dari Hati sempena penutupan Bulan Kebajikan yang diserikan dengan kehadiran Yang di-Pertuan Negeri Tun Dr. Haji Johar, Datuk Haji Mahirudin dan
Isteri Toh Puan Dr. Haja Nolida Tan Sri RM Jasni di Kota Kinabalu turut disampaikan dalam majlis ini anugerah sukarelawan wanita dan lelaki 2018 masing-masing kepada Datuk Dr. Haji Suzain Datuk Haji Suhaimi dan Henry Peter Mugindol. Sementara Muhammadiyah Sahlan dan Fia Iskandar masing-masing menerima anugerah sukarelawan belia lelaki dan wanita. Kawalan keselamatan di beberapa kawasan di Kota Kinabalu diperketat berikutan pendengaran keputusan mahkamah melibatkan saman bekas Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Aman yang mencabar pelantikan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi Haji Abdal pada Rabu ini. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Umar Haji Mamah memberitahu pihaknya menerima maklumat terdapat pihak tertentu yang akan cuba menimbulkan kekacauan pada hari berkenaan. Selain daripada persekitaran kawasan mahkamah, kita juga tempatkan penugasan kepolisan di kawasan-kawasan yang lain, khususnya di Pusat Pentadbiran Kerjaan Negeri Sabah. Dan saya nasihatkan supaya jangan menimbulkan kekecewaan yang menyalahi undang-undang, di mana jika perkara ini timbul, kita tidak ada pilihan, melainkan kita terpaksa bertindak dengan menangkap sesiapa. Beliau bercakap kepada pemberita selepas majlis serah terima tugas Timbalan Pesuruhjaya Polis PJP Sabah antara SAC Muhammad Zulkarnain Abdul Rahman dan DCP Datuk Zaini Jaz serta serah tugas Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Sabah antara DSP Muhammad Huriatul Fikri Sairin Karno dan Superintenden Ahmad Jawila di Kota Kinabalu. Sementara itu mengulas mengenai kekecohan pada pemilihan PKR di Keningau Sabtu lepas, Datuk Omar memaklumkan beliau telah mengarahkan Ketua Polis Daerah Keningau untuk merakamkan keterangan saksi-saksi utama yang berada di tempat kejadian. Beberapa suspek yang memulakan kekecohan juga telah dikenal pasti namun tidak didedahkan identiti mereka. Sementara itu, susulan kes rogol seorang remaja perempuan berumur 14 tahun di sebuah pusat tahanan sementara di Papar. Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Omar Haji Mamah memaklumkan seorang suspek yang bertugas sebagai pegawai keselamatan di pusat tersebut telah ditangkap selepas dikenal pasti mangsa melalui kawat kem dilakukan polis. Kes tersebut akan diserahkan kepada pejabat pendakwa raya dalam masa terdekat untuk tindakan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 376 Kanun Keseksaan. Ditanya mengenai terdapat dakwaan bahawa remaja terbabit diminta untuk menarik balik laporan yang telah dibuat, Datuk Omar memberitahu beliau tidak menerima sebarang maklumat mengenai perkara itu. So, kalau betul, kita nasihatkan kepada mangsa ataupun keluarga mangsa supaya buat laporan polis kalau betul mah ianya telah dipaksa untuk apa nih untuk menarik laporan tersebut tanpa kerelaan beliau. Itu pun merupakan suatu kesalahan dari segi undang-undang. Mangsa yang ditahan di pusat itu sejak November tahun lepas dan telah dihantar pulang ke negara asalnya Filipina selepas kejadian didakwa dirogol di pusat itu pada Mei lepas. Pihak berkuasa tempatan PBT di negeri ini digesa menguasai teknologi komunikasi dan maklumat ICT agar perkhidmatan disediakan lebih efisien dan cepat. Ia selaras dengan hasrat kerajaan untuk mentransformasi sistem perkhidmatan agar kekal relevan dalam era serba maju kini. Timbalan Ketua Menteri Datuk Haji Jaujan Sambakong berkata, PBT perlu bersedia melakukan perubahan termasuk dalam pengurusan data raya agar sebarang perancangan dan tindakan dapat dibuat dengan lebih teratur. Ini penting kerana hari ini kita tahu dari segi perkhidmatan bukan lagi bergantung pada sistem manual tapi melalui teknologi maklumat, penggunaan komputer, internet, semua ini. Ini satu bukan lagi kebaikan tapi masyarakat sudah menggunakan. So kalau kita di pihak PBT tidak menguasai dalam sistem ICT ini, sudah tentu rakyat akan mendahului kita. Makna kita akan tertinggal. Beliau menyatakan demikian selepas merasmikan seminar ICT sektor awam di peringkat negeri di Tawau. Mengenai seminar ini, Datuk Jaujan yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan berkata ia bertepatan dengan usaha meningkatkan kecekapan PBT dalam era ekonomi digital. Lebih 100 peserta dari 24 PBT seluruh negeri menyertai seminar ini.
Seramai 75 orang terdiri daripada pelajar dan kakitangan Universiti Malaysia Sabah UMS menyertai ekspedisi rentas sempadan Borneo 2018 di Kota Semarahan dan Bintulu, Sarawak. Ia turut disertai 3 doktor perubatan dan seorang jururawat serta pasukan kenderaan pacuan 4 roda yang membantu dalam aspek logistik. Naib Chancellor UMS Profesor Datuk Dr. D. Kamarudin D. Mudin berkata, program selama 6 hari ini memberi peluang peserta menjelajah Borneo di samping menyumbang bakti kepada masyarakat setempat. Ia melibatkan pelbagai aktiviti yang secara tidak langsung mengasah kemahiran dan kepakaran peserta program. Beliau berucap semasa majlis pelancaran rentas sempadan Borneo 2018 di perkarangan Dewan Chancellor UMS Kota Kinabalu. Program ini turut mendapat kerjasama daripada Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS dan Universiti Putra Malaysia UPM Cawangan Sarawak. Sementara itu, pengarah ekspedisi rentas sempadan Borneo 2018, Profesor Madya Dr. Syafi'i Saleh berkata, program tersebut antara lain bertujuan mempromosi UMS selain mendekati masyarakat luar bandar. Ia juga bertujuan memberi pendedahan kepada peserta program mengenai sosiobudaya pelbagai kaum yang ada di Kepulauan Borneo. Sekian berita dari Sabah untuk petang, untuk N5 petang ini. Kembali kepada Ismail Adnan di Angkasa Puri. Silakan. Baiklah, terima kasih Konstantin untuk perkembangan dan juga laporan yang disediakan. Seterusnya kita ikuti perkembangan berita dari Sarawak bersama Bu Mawin yang telah bersedia di RTM Kuching. Silakan Bu Mawin. Baiklah, terima kasih Ismail di Angkasa Puri. Salam sejahtera. Kerajaan Sarawak hari ini mencadangkan belanjawan luar biasa sebanyak RM11.914 bilion untuk merangsang aktiviti ekonomi dan kemajuan ekonomi yang lebih tinggi di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg dalam membentangkan belanjawan negeri di Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak berkata peruntukan yang besar sebanyak RM9.073 bilion atau 76% daripada jumlah peruntukan itu adalah untuk perbelanjaan pembangunan, manakala 24% atau RM2.841 bilion untuk perbelanjaan mengurus. Beliau berkata kerajaan negeri akan menggunakan 6 strategi utama di bawah Bajet Negeri 2019 yang bertujuan untuk menjana pertumbuhan ekonomi yang lebih tinggi serta mencapai pembangunan ekonomi yang seimbang. 6 strategi itu adalah belanjawan pembangunan dengan tumpuan kepada luar bandar, agenda pembangunan negeri, ekonomi digital sebagai teras utama transformasi ekonomi, pertumbuhan ekonomi yang dipacu pelaburan, sektor swasta sebagai enjin utama pertumbuhan ekonomi dan keberkesanan sistem penyampaian perkhidmatan. Datuk Patinggi Abang Johari yang juga Menteri Kewangan dan Perancangan Ekonomi Negeri berkata jumlah bajet pembangunan tahun depan RM6.049 bilion atau 67% peruntukan akan disediakan bagi pembangunan kawasan luar bandar. Peruntukan itu jauh lebih tinggi berbanding dengan RM2.982 bilion pada 2017 dan RM3.062 bilion pada 2018. Beliau berkata ini adalah usaha berterusan kerajaan negeri untuk pembangunan kawasan luar bandar dan pedalaman serta membuka lebih banyak peluang untuk kemakmuran ekonomi komuniti luar bandar. Sejumlah RM10.391 bilion dicadangkan untuk perbelanjaan biasa untuk 2019 di Sarawak. Menurut Datuk Patinggi Abang Johari, daripada jumlah ini sebanyak RM2.841 bilion adalah untuk perbelanjaan mengurus yang merangkumi RM232 juta untuk perbelanjaan yang diakui dan RM2.069 bilion untuk perbelanjaan berulang. Katanya, sebanyak RM7.550 bilion dicadangkan untuk diperuntukkan kepada dana berkanun dengan RM7.3 bilion untuk sumbangan kepada akaun tabung pembangunan untuk membiayai program dan projek pembangunan dengan baki RM250 juta untuk dana amanah kontingensi.
Ketika membentangkan rang Undang-Undang Perbekalan 2019-2018, Ketua Menteri berkata cadangan peruntukan RM2.841 bilion untuk perbelanjaan operasi tahun depan adalah peningkatan sebanyak RM212 juta, iaitu kira-kira 8% berbanding perbelanjaan yang disemak semula sebanyak RM2.629 bilion untuk tahun ini. Daripada peruntukan RM2.841 bilion, RM798 juta atau 28% adalah untuk emolumen kaki tangan, RM983 juta atau 35% untuk bekalan dan perkhidmatan, RM909 juta atau 32% untuk geran dan pembayaran tetap termasuk pemberian operasi kepada badan berkanun dan pihak berkuasa tempatan, penyelenggaraan hutang awam dan pembayaran gratuiti, pencen dan beasiswa. Sementara itu, Datuk Patinggi Abang Johari berkata jumlah pendapatan negeri bagi tahun 2019 diunjurkan pada RM10.513 bilion, meningkat sebanyak RM3.547 bilion atau 51% berbanding anggaran hasil yang disemak sebanyak RM6.966 bilion untuk 2018. Peruntukan lebih RM11 bilion bagi belanjawan negeri Sarawak bukti komitmen kerajaan terhadap pembangunan dan keperluan rakyatnya. Bukan sahaja belanjawan pecah rekod tetapi juga pelan efektif turut dibentang bagi menambah suntikan dana negeri dengan pengenalan cukai jualan bagi produk petroleum. Bagi barisan pemimpin negeri, pelan jangka masa setahun itu mampu mempercepat pembangunan luar bandar selain menyokong perbelanjaan persekutuan. Ditumpukan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri selaku Menteri Kewangan ialah memberi tumpuan melebihi hampir 3/4 daripada perbelanjaan untuk pembangunan terutamanya pembangunan luar bandar. Indeed, good news for the rural people because it's high time we do more for the rural people. Dan ini akan membeli impact yang besar, salah satu income atau revenue kepada kerajaan negeri sejumlah 3 bilion lebih. Belanjawan Negeri Sarawak 2019 juga menumpukan sekolah-sekolah daif dengan memperuntukkan RM81.7 juta. Lembaga Lada Malaysia LLM perlu menjadi pemimpin di pasaran negara ini dengan memperkenalkan harga standard untuk diikuti oleh pemain industri lain bagi mengatasi isu penurunan mendadak harga komoditi itu di pasaran negara. Pengerusi Lembaga Lada Malaysia Larry Seng Wei Shien berkata beliau mencadangkan agar LLM membeli sekitar 20% lada di pasaran Malaysia untuk mengawal harga sekaligus memperkenalkan harga minimum atau harga lantai bagi komoditi tersebut. Katanya harga lada sekarang sekitar RM7.50 sekilogram adalah amat rendah dan tidak memberi pulangan modal kepada para pekebun. Justeru beliau berharap harga lantai dari RM10 ke RM12 dapat diperkenalkan di pasaran. And this cannot be done purely on the initiative of one agency and MPB. I think it's important that the industry grows as a whole. And in times when it's bad, like now, I think everyone has to tighten their margins and also try to see how we can help one another so that there is a potential for us to become a more important global player in the near future. Yeah. Beliau ditemui media selepas menghadiri sesi dialog bersama para pekebun lada dari bahagian Sarike di Dewan Majlis Daerah Sarike. Namun katanya sebarang mekanisme yang akan dilaksana akan dibincangkan bersama dengan semua pemain industri itu terlebih dahulu. Bahagian Sarike merupakan pengeluar lada terbesar di Malaysia. Institusi masjid perlu diperkukuh bagi memastikan peranan dan tanggungjawab pusat ibadat tersebut kekal relevan dalam membantu perkembangan Islam khususnya di negeri ini. Menteri di Jabatan Ketua Menteri Datuk Talib Zul Philip berkata, ahli jawatankuasa masjid perlu mempunyai ilmu pengurusan dan pentadbiran di samping mempunyai integriti yang tinggi.
Katanya sesuai dengan perkembangan semasa, masjid bukan sahaja sebagai tempat bersembahyang namun juga harus dijadikan pusat ekonomi, pendidikan, sosial dan sukan. Datuk Talib Zivilid berucap merasmikan seminar kecemerlangan masjid dan surau bahagian Bintulu di Bintulu. Sementara itu, pengerusi pengelola seminar tersebut, Haji Abang Arsyad Abang Anwar berkata, seminar ini dianjurkan selepas beliau mengikuti seminar yang sama peringkat Borneo yang diadakan di Kuching September lepas. Dan selepas daripada seminar tersebut, pihak kami telah buat satu rumusan bahawa seminar yang sama perlu diadakan di Bintulu. Itulah idea untuk mengadakan seminar yang sama di Bintulu dengan buat gabungan beberapa pertubuhan di Bintulu, iaitu Masjid At-Tahsyiah Kirin, Lakib, Masjid At-Taqwa, Masjid Taera, Masjid Darul Ma'mur, NGO Hikmah dan Baharis. Seramai 120 peserta terdiri daripada EJK Masjid dan Surau di seluruh Bintulu menyertai program dua hari tersebut. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Ismail di Angkasa Puri. Silakan. Baiklah, terima kasih Bu Mawin untuk perkembangan dari Sarawak. Polis Diraja Malaysia sambut baik belanjawan 2019 dan sekolah di sekitar Simpang Renggam jadi perintis kempen pengurusan sampah. Antara bahan berita dari selatan tanah air dan untuk perkembangannya, kita ke RTM Johor Bahru bersama Akila Armain. Silakan Akila. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Polis Diraja Malaysia PDRM Johor menyambut baik peruntukan sebanyak RM400,000 untuk tujuan menyelenggara dan membaik pulih kuartus kerajaan yang dikenal pasti menerusi pembentangan belanjawan 2019 Jumaat lepas. Ia menzahirkan keprihatinan Kerajaan Pakatan Harapan dalam memelihara kebajikan anggota polis di negara ini. Menurut Ketua Polis Johor, Datuk Muhammad Khalil Kadir Muhammad, ia secara tidak langsung memangkin peningkatan perkhidmatan di kalangan anggota polis selain mewujudkan keharmonian dalam melaksanakan tugas. Sangat kerana bila pegawai polis, apabila dia ada perumahan yang bagus, dia dapat menikmati keseronokan bersama keluarga dan dia akan terjemahkan keseronokan ini tadi dalam perkhidmatan dia. Peruntukan itu tambahnya akan memberi manfaat kepada lebih 130,000 warga PDRM. Datuk Khalil ditemui pemberita selepas mengendalikan sesi Town Hall peringkat Ibu Pejabat Polis Johor Bahru Utara dan IPD Iskandar Puteri di Kempas. Sementara itu, Datuk Khalil berkata inisiatif pencegahan jenayah yang dilaksanakan menerusi Mobile Policing Community Engagement MPCE dapat meningkatkan keyakinan masyarakat terhadap tahap keselamatan di negeri ini. Kementerian Pendidikan akan menjadikan sekolah di sekitar Simpang Renggam sebagai perintis kempen pengurusan sampah bagi mendidik masyarakat menguruskan sampah dengan betul sejak kecil. Menteri Pendidikan yang juga Ahli Parlimen Simpang Renggam, Dr. Mazli Malik berkata, kempen yang dijangka bermula awal tahun depan melibatkan murid prasekolah sehingga peringkat menengah. Kempen itu jelasnya bakal diperluas ke seluruh negara. Setakat ini, beberapa sekolah di negara ini termasuk sebuah sekolah di Miri, Sarawak telah melaksanakan inisiatif melakukan kempen pengurusan alam sekitar seperti menghasilkan baja kompos. Dan juga, kita cuba untuk melakukan satu kempen kesedaran tentang pengurusan sampah dan juga pengurusan alam sekitar bagi rakyat Simpang Renggam yang akan dimulakan pada Disember 2018. Beliau berkata demikian selepas menghadiri taklimat tertutup berkenaan isu air dan sampah di Simpang Renggam. Dianggar sebanyak 430 tan sampah sehari dibuang di tapak pelupusan meliputi Simpang Renggam, Batu Pahat dan Keluang. Tiga punca dikenal pasti yang menyebabkan pencemaran air di Sungai Benut hingga menjejaskan 150,000 pengguna, iaitu limpahan larut resapan yang mengalir dari tapak pelupusan sampah, pengaliran najis ayam oleh 20 pengusaha sekitar serta sisa buangan hasil pemprosesan air kumbahan yang dilepaskan ke dalam sungai dari loji olahan kumbahan awam milik Indah Water Consortium Sendirian Berhad yang turut mengandungi amonia. Masalah gangguan bekalan air telah berlarutan sejak 10 tahun lalu. Sumbangan setengah juta ringgit dalam tempoh 2 bulan disasar Pasaraya Ikon Safe bersama Badan Bukan Kerajaan NGO MyCare bagi tabung bencana Palu melibatkan semua cawangan pasaraya itu di seluruh negara. Ia bagi membantu penduduk yang terjejas akibat gempa dan tsunami yang melanda Palu, Indonesia 28 September lalu.
Pengurus Besar Ekonsi Wilayah Selatan Mas Imran Adam berkata, sumbangan akan disalurkan untuk pembinaan rumah senyum dan perahu baharu kepada penduduk yang majoritinya adalah nelayan. Tabung itu kita dapat lagi kumpul lagi beberapa ratus ribu lagi. Jadi kita akan boleh buat misi lagi sekali untuk membantu, tengok apa membantu. Sebab kita tengok mereka di sini memang sangat-sangat memerlukan. Kita tengok dalam keadaan ini kita pun rasa sangat sedih. Kita harap rakyat Malaysia yang prihatin di luar sana untuk sama-sama menyumbang untuk tabung palu ini. Beliau berkata demikian ketika menyertai misi kemanusiaan ke Palu baru-baru ini yang diketuai pengerusi MyCare Johor, Profesor Dr. Muhammad Zain Kandar bersama 12 sukarelawan MyCare, Dr. Sekretari dan pengamal media. Dalam misi itu turut dilancar kempen khas Perahu For Palu bagi membantu golongan nelayan yang hilang mata pencarian. Setiap satu perahu dianggar berjumlah RM1,500. Manakala senarai nelayan yang akan menerima sumbangan akan dikenalpasti NGO Indonesia Pos Keadilan Peduli Umat PKPU. Laporan tadi mengakhiri bahan berita dari Johor. Kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan. Baiklah, terima kasih Akila untuk perkembangan dari RTM Johor. Seterusnya untuk kita ikuti perkembangan berita dari Perlis, kita terus saja bersama Muhammad Shah Hashim di RTM Perlis. Silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pengurusan pembuangan sisa elektronik penting bagi memastikan alam sekitar tidak tercemar dan membahayakan kesihatan. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Alam Sekitar JAS, Dato' Dr. Ahmad Kamarul Najib Ibrahim, program pengumpulan sisa elektronik isi rumah, JAS menggalakkan orang ramai supaya membuang sisa-sisa elektronik di tempat yang betul. Jutaan kilogram sisa elektronik terpakai pada setiap tahun dibuang pengguna, iaitu televisyen, komputer, peti sejuk, periuk nasi dan barangan elektrik terpakai yang lain. Cara yang terbaik ialah kita boleh ambil balik bahan-bahan yang berharga di dalam peti ais itu, seperti logam-logam yang penting seperti copper, gold kalau ada dan sebagainya. Jadi inilah bila kita dapat ekstrak balik bahan-bahan ini dengan cara tak langsung, tidak ada yang dilupuskan ke dalam tapak pelupusan. Beliau menjelaskannya kepada media selepas perasmian program Rakan Alam Sekitar Sempena Hari Alam Sekitar Negara peringkat negeri di Arau yang dirasmikan Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulail. Program pertukaran budaya dan akademik dalam kalangan pelajar Perlis dan Thailand dilaksanakan bagi memperkukuh hubungan erat dan kerjasama. Inisiatif itu dilaksanakan Sekolah Menengah Tuanku Lailatul Shahrin Kanga dan Sekolah Chiangkam Wittayakom, Payoh, Thailand. Melalui program akademik dan kebudayaan, kedua-dua sekolah bukan sahaja memupuk persefahaman antara budaya bagi dua negara berjiran, selain membina keyakinan diri dan jaringan pembelajaran merentasi kurikulum. Program melibatkan 90 pelajar dari kedua-dua buah sekolah mengenengahkan budaya, adat serta tempat menarik di Perlis khususnya dan Malaysia amnya. Menurut penyelaras program dari Sekolah Chiangkam Wittayakom, Paniti Kang Kiew, program ini sebahagian dari sukatan pembelajaran bahasa Inggeris di sekolah mereka. The objectives of this program thus is I would like to share my experience and the culture and exchange the language and the culture in my country with your country. The first, I got a friendship. I think it makes me feel like happy. I learned about their culture. It different about my hometown. Saya dapat saya dapat memberanikan diri saya untuk menceritakan tentang negara kita punya culture, and dia orang mesmerize dengan kita punya culture, and saya rasa bangga sebab saya punya culture tu saya dapat ceritakan bukan sahaja pada peringkat sekolah, juga pada peringkat antarabangsa. Program turut disertai pengutus sekolah menengah Tuanku Lailatul Shahrin, Hayazi Abdullah, pegawai-pegawai dari Jabatan Pendidikan Negeri Perlis dan Sekolah Chiangkam Wittayakom.
pelaksanaan skim kawalan harga musim perayaan terus dipantau selepas dilancarkan. Ini bagi memastikan peniaga tidak menaikkan harga bagi kesemua 16 barangan yang disenarai dalam skim itu selama seminggu bermula 3 November hingga 9 November ini. Menurut Ketua Pegawai Penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, KPDN HEP Perlis, Muhammad Syakri Muhammad Saleh, operasi melibatkan pasaraya, kedai runcit termasuk di kampung-kampung. Pihaknya juga memantau harga barangan pada setiap masa dan menyasarkan antara 300 hingga 600 pemeriksaan rutin dilakukan sepanjang tahun ini. Kemungkinan kekerapan tu kalau kawasan kampung barangnya tak berapa banyak, so kekerapan tu mungkin kurang. Tapi di pasar raya ni kalau barang dia banyak lebih keraplah kami akan buat pemantauan itu. Beliau menjelaskannya kepada media pada majlis pelancaran skim kawalan harga musim perayaan Diva Bali dirasmikan Pengerusi Jawatankuasa Perdagangan, Koperasi dan Kepenggunaan Negeri Azizan Sulaiman di Arau. KPDN HEP turut mewujudkan skuad tindakan aduan rakyat STAR bagi menangani aduan berkaitan isu harga barangan dengan lebih berkesan serta pegawai pemantau harga. Laporan itu mengakhiri paparan berita dari Perlis. Untuk itu, kita kembali ke Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam hormat. Belanjawan Kedah 2019 yang akan dibentangkan pada 11 November ini akan memberi perhatian kepada pelan pembangunan baru Kedah untuk tempoh 15 tahun dari 2020 hingga 2035. Menteri Besarnya Datuk Seri Mukhlis Tun Dr. Mahathir berkata, pelan pembangunan itu untuk memastikan semua perancangan, terutama dari aspek kewangan dan ekonomi, dapat diselaras dengan baik. Rancangan Malaysia ke-11, OPP3, semua ni akan berakhir dalam tempoh 2 tahun. Sudah tiba masanya untuk kita tengok satu pelan pembangunan 25 ataupun 30 tahun. Buat masa ni kita tengok 3 penggal, iaitu 15 tahun ini, iaitu sampai 2035 yang baru, supaya semua perancangan baik kewangan ataupun ekonomi itu selaras. Dan perkara ini mestilah kita bincangkan dengan Kerajaan Persekutuan juga. Kalau tidak, mana mungkin Kerajaan Persekutuan faham apa sebenarnya perancangan jangka masa pertengahan Kerajaan Negeri. Beliau bercakap kepada pemberita selepas merasmikan Forum Pasca Bajet 2019 di TH Hotel Kepala Batas dekat Alustar Kedah. Forum Anjuran Institut Dasar Ekonomi dan Keuangan Pusat Pengajian Ekonomi, Keuangan dan Perbankan Universiti Utara Malaysia. Rumusan daripada mesyuarat Jawatankuasa Pengadil Persatuan Bola Sepak Malaysia mendapati keputusan yang dibuat pengadil perlawanan akhir Suresh Jaya Rahman pada perlawanan akhir Piala Malaysia minggu lalu adalah tepat. Pada perlawanan itu, keputusan pengadil Suresh Jaya Rahman menjadi perhatian dan perbualan banyak pihak termasuk Tengku Mahkota Johor, Tunku Mahkota Johor, Tunku Ismail Sultan Ibrahim. Apa yang dibayarkan tu boleh katakan maybe ada yang 10%. Saya tak kata dia ni perfect. Perfect oleh atas Allah. Yeah? Jadi dia ni masih ada satu part yang human yang dia perlu perbaiki. So bagi saya tak nampak satu kesilapan yang besar untuk dia. Dalam perlawanan itu, satu kad merah dilayangkan kepada pemain Perak dan Terengganu selain satu gol Perak yang dibatalkan. Keputusan itu menimbulkan ketidakpuasan hati netizen yang mengecam dan mempertikaikan tindakan pengadil perlawanan. Menurut Pengerusi Jawatankuasa Pengadil FAM, Subhidin Muhammad Saleh, pemilihan Suresh sebagai pengadil perlawanan akhir itu juga dibuat berdasarkan kriteria dan mutu pengadilan beliau sebelum ini dalam kancah bola sepak Malaysia. Dengan keputusan itu, beliau berharap ia dapat menghentikan segala tohmahan dan pendapat yang mendakwa keputusan pengadil berkenaan boleh dipertikaikan. Pada perlawanan akhir tersebut, Perak menamatkan badi 18 tahun dan memenangi Piala Malaysia kali ke-8 dengan mengalahkan Terengganu menerusi penentuan sepakan penalti 4-1.
Dalam pada itu, pada sidang media jawatan kuasa pengadil pagi tadi, para wartawan dan ahli jawatan kuasa berkenaan dikejutkan dengan pengumuman Sofikidin Muhammad Saleh untuk meletakkan jawatan sebagai pengerusi jawatan kuasa pengadil FAM. Walau bagaimanapun, beliau masih belum menyerahkan surat peletakan jawatan kepada pucuk pimpinan tertinggi untuk tujuan tersebut. Sampul. Nanti saya masukkan, saya akan bagi nanti kemudian. Ya. So please, saya nak betul-betul saya nak berhenti. Saya nak tumpu kepada anak-anak, kepada apa nama ni, family, kepada mak saya yang sakit, itu yang saya akan tumpukan lah. Ya. Antara punca yang dipercayai beliau membuat keputusan tersebut adalah kerana tohmahan dan cemuhan yang diterima oleh beliau dan ahli keluarga daripada pelbagai pihak susulan mutu pengadilan perlawanan akhir Piala Malaysia minggu lalu. Sofikidin merupakan salah seorang bekas pengadil berwibawa yang mengendalikan banyak perlawanan dalam Liga Bola Sepak Malaysia sejak tahun 1995. Beliau juga pernah dipilih sebagai pengadil keempat pada Piala Dunia FIFA 2010 di Afrika Selatan. Baiklah, dengan itu laporan untuk N5 berakhir untuk kali ini. Teruskan setia bersama TV1, saya Ismail Adnan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.